Di dalam Quran ada disebutkan kira-kira 38 kejahatan yang biasanya susah dilakukan oleh bangsa lain. Di antara kejahatan yang tak dilakukan oleh bangsa lain ialah membunuh para nabi yang diutus kepada mereka. Para nabi dan rasul yang diutus kepada mereka sepatutnya mereka sanjung, mereka sayangi. Tapi mereka tergamak membunuh nabi-nabi dan rasul. Bangsa-bangsa lain tidak ada melakukan pembunuhan. Jangankan nabi, membunuh waris nabi seorang ulama pun sangat jarang kita dengar. Umat Nabi Muhammad sangat menghormati ulama. Kerana menghormati ulama itu seperti juga menghormati Rasulullah SAW. Tapi tidak mustahil kalau hati kita jadi keras kerana tidak berzikir, tidak baca Quran. Maka tidak mustahil kalau kita bertindak seperti orang-orang Yahudi. Kalau orang Yahudi membunuh nabi-nabi dan rasul-rasul mereka, mungkin kita membunuh para ulama. Menurut apa yang Allah sebut dalam Quran, ilmu yang mula-mula akan hilang di kalangan umat Islam. Ilmu Islam yang mula-mula hilang di kalangan umat Islam ialah ilmu khusyuk. Ilmu khusyuk itu ialah amalan bila diamalkan menjadikan hati khusyuk. Dalam ayat 16 surah Al-Hadid Allah terangkan dua amalan yang bila diamalkan oleh seorang mukmin menjadikan hati mereka khusyuk, yaitu amalan zikrullah dan membaca Quran. Dan kedua-dua amalan inilah yang mula-mula disyariatkan oleh Allah sebelum amalan-amalan lain disyariatkan. Sebelum solat disyariatkan, sebelum puasa, sebelum haji, sebelum zakat. Kerana solat diperuntukkan pada malam Nabi di-Isra' Mi'rajkan. Kira-kira beberapa bulan lagi lepas itu Rasulullah berhijrah ke Madinah. Puasa disyariatkan pada tahun 2 Hijrah. Zakat pada tahun yang sama. Haji diperuntukkan pada tahun ke-6 Hijrah. Dengan itu, amalan yang mula-mula disyariatkan oleh Allah ialah amalan zikir dan membaca Quran. Sebab itu kita temui ayat yang diturunkan di Mekah yang mengisahkan orang-orang Islam di zaman Mekah walaupun mereka bilangannya tak ramai. Mereka tetap beramal dengan amalan zikir dan membaca Quran. Karena membaca Quran merupakan ayat-ayat Quran yang disampaikan oleh Rasulullah kepada para sahabat di Mekah. Mereka mesti baca, mereka mesti ingat supaya jangan lupa, jangan hilang. Jadi secara pasti amalan yang diamalkan oleh umat Islam di zaman Mekah selama 12 tahun atau lebih ialah membaca Quran. Di samping itu mereka beramal dengan zikrullah. Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam satu firman-Nya yang merekodkan sejarah mereka berzikir. Bismillahirrahmanirrahim. وَلَا تَطْرُدِ الَّذِينَ يَدْعُونَ رَبَّهُمْ بِالْغَدَاةِ وَالْعَشِيِّ يُرِيدُونَ وَجْهَهُ. Ya Muhammad, kau jangan halau, kau jangan bubarkan sahabat-sahabatmu,
orang-orang mukmin yang sentiasa mengerumuni engkau setiap hari, siang dan malam, atas desakan pemimpin-pemimpin Quraisy. Abaikan saja desakan mereka. Biarkan saja desakan mereka, jangan turuti. Engkau teruslah bersama dengan sahabat-sahabatmu orang-orang mukmin itu, karena mereka itu sepanjang hari, siang dan malam yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi. Allah, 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 tak putus-putus siang dan malam. Yuriduna wajhah, yang mereka mau, tujuan mereka menyebut Allah, Allah, yang mereka mau ialah Allah dan keridhaannya. Ini ayat diturunkan di Mekah, mengisahkan bahawa orang-orang Islam di Mekah beramal dengan zikir yang berterusan. Tentunya mereka diajar oleh Rasulullah, dan memang pun banyak ayat-ayat Quran yang diturunkan di Mekah menyentuh tentang zikrullah. Baca Quran memang dengan sendirinya itulah bacaan yang mesti mereka hafal, karena masa itu Quran tidak lengkap macam sekarang. Ayat-ayat Quran tengah disurunkan sedikit demi sedikit yang mereka mesti hafal. Tetapi apabila umat Islam sudah berpindah ke Madinah, tahun demi tahun umat Islam mencapai kejayaan dalam berbagai bidang. Bila umat Islam sudah mula senang, musuh-musuh Islam mula malap negara-negara sekitar kawasan-kawasan di sekitar semenanjung Tanah Arab dapat ditawan oleh tentera Islam. Suasana mulai terasa aman, kehidupan terasa mulai mewah. Ketika itu setengah orang Islam sudah mengurangkan amalan zikir, sudah mengurangkan membaca Quran, tidak seperti dahulu lagi. Semangat mereka berzikir dan baca Quran sudah mulai luntur, walaupun tidak habis, tidak luntur semuanya, tapi mulai luntur. Lalu turunlah ayat Quran yang mengingatkan orang-orang Islam ketika itu, yaitu ayat 16 surah Al-Hadid, yang bermaksud, adakah orang-orang Islam, orang-orang mukmin, sahabat-sahabat Nabi itu merasakan masa untuk mengkhusukkan hati melalui zikrullah dan membaca Quran? Belum sampai lagi, belum sesuai lagi, belum tepat lagi. Karena itu mereka tidak berzikir, kurang baca Quran. Janganlah mereka menjadi seperti orang Yahudi. Mereka dikurniakan Allah kitab Taurat melalui Nabi mereka Musa alaihissalam. Berlalu masa yang panjang, mereka tidak baca, mereka tidak amalkan. Maka hati mereka jadi keras. Bila hati mereka jadi keras, kebanyakan orang Yahudi itu melakukan dosa-dosa besar. Fakasirun minhum fasikun.
Jadi membaca zikrullah dan membaca Quran akan menjadikan hati lembut lawan kepada hati keras. Apabila hati seseorang mukmin lembut dengan zikrullah dan baca Quran, maka orang mukmin tersebut akan mudah melakukan ketakwaan kepada Allah, mudah taat kepada Allah, sentiasa melakukan apa yang disuruh, meninggalkan apa yang dilarang. Sebaliknya umat Islam tidak berzikir, tidak baca Quran, hati jadi keras seperti orang Yahudi. Bila hati mukmin jadi keras sebab tak ada zikir dan baca Quran, tentu saja orang mukmin tersebut akan terjebak dengan kejahatan, seperti juga orang-orang Yahudi. Sebab itu Allah ingatkan dalam ayat 16 surah Al-Hadid, janganlah kamu menjadi seperti orang-orang Yahudi. Wahai umat Islam, umat Nabi Muhammad, janganlah kamu menjadi seperti orang Yahudi. Dikurniakan oleh Allah kitab melalui Nabi mereka Musa AS. Berlalu masa yang panjang, berpuluh tahun, beratus tahun. Mereka tak baca, mereka tak amal, hati mereka keras. Kerana itu mereka terjebak dengan amalan-amalan yang membawa dosa besar. Kerosakan amalan orang Yahudi masih dapat kita saksikan pada hari ini. Tidak ada satu bangsa yang keras hati seperti kerasnya hati orang Yahudi. Tidak ada satu bangsa yang membuat kejahatan seperti kejahatan yang dilakukan oleh orang-orang Yahudi. Di dalam Quran ada disebutkan kira-kira 38 kejahatan yang biasanya susah dilakukan oleh bangsa lain. Di antara kejahatan yang tak dilakukan oleh bangsa lain ialah membunuh para nabi yang diutus kepada mereka. Para nabi dan Rasul yang diutus kepada mereka sepatutnya mereka sanjung, mereka sayangi. Tapi mereka tergamak membunuh nabi-nabi dan Rasul. Bangsa-bangsa lain tidak ada melakukan pembunuhan. Jangankan nabi, membunuh waris nabi seorang ulama pun sangat jarang kita dengar. Umat Nabi Muhammad sangat menghormati ulama. Kerana menghormati ulama itu seperti juga menghormati Rasulullah SAW. Tapi tidak mustahil kalau hati kita jadi keras kerana tidak berzikir, tidak baca Quran. Maka tidak mustahil kalau kita bertindak seperti orang-orang Yahudi. Kalau orang Yahudi membunuh nabi-nabi dan rasul-rasul mereka, mungkin kita membunuh para ulama. Dan bunga-bunga seperti ini sudah pun kita lihat. Baru-baru ini kita semua maklum ada 2 ulama besar dunia Islam datang ke Malaysia. Ada saja individu-individu tertentu yang tegah menghina, merendahkan, tidak mau mendengar, tidak mau memuliakan. Jadi tidaklah mustahil satu masa nanti kalau berlaku pembunuhan terhadap seseorang ulama. Tidak syak lagi di akhir zaman ini seperti zaman kita. Ilmu khusyuk memang sudah hilang.
Mereka yang terus berzikir, bersungguh-sungguh berzikir dan membaca Quran. Bilangannya sangat sedikit. Di mana-mana kita pergi berjalan di depan diiring rumah-rumah Islam, yang kita dengar ialah bunyi TV, bunyi radio, nyanyian-nyanyian gendang dan sebagainya. Itu sendiri ada pengalaman ketika kita keluar rumah, berjalan di rumah-rumah jiran kiri maupun kanan. Kita tak kedengaran orang baca Quran, kita tak kedengaran orang berzikir. Sunyi sepi. Apa yang kita dengar ialah yang lain daripada baca Quran dan zikir. Sedangkan ilmu khusyuk, zikir dan baca Quran itu sangat penting untuk menyempurnakan solat. Karena solat itu ada dua bahagian. Di hujung ayat 14 surah Taha, Allah berfirman, wa aqimis sholat li dzikri. Dirikanlah solat untuk ingat aku. Cuba kita rasa diri kita ketika kita solat, berapa persen kita boleh ingat Allah dalam solat? Kita boleh kira masing-masing. Adakah kita boleh ingat Allah dalam solat itu sampai 90%, 80%, 70%, ataupun hanya cuma 10%, ataupun mungkin kosong. Sedangkan solat itu zahirnya rukun qauli, rukun fi'li. Batinnya ingat Allah. Jadi kalau ilmu zikir, ilmu baca Quran sudah kita abai, macam mana kita nak ingat Allah dalam solat? Syekh At-Tirmizi, penyusun kitab Bahrul Mazi, kitab hadis Bahrul Mazi, ada mengabadikan satu dialog. Seorang sahabat yang hebat imannya, yang bernama Abu Darda. Apabila beliau dikunjungi oleh seorang sahabat lain bernama Ubadah bin Samit, Abu Darda bercakap, wahai Ubadah, mau tak engkau aku ceritakan ilmu yang mula-mula diangkat oleh Allah? Ubadah bin Samit segera menjawab, tentu sekali aku mau dengar, karena aku tidak pernah dengar. Lalu kata Ubadah, kata Abu Darda, ilmu yang mula-mula diangkat oleh Allah ialah ilmu khusyuk. Dalam Quran merekodkan ilmu yang mula-mula diangkat oleh Allah ialah khusyuk, iaitu zikir dan baca Quran. Abu Darda menyebutkan perkara yang sama. Ilmu yang mula diangkat oleh Allah daripada umat Islam ialah ilmu khusyuk. Malahan Abu Darda meneruskan penjelasannya, wahai Ubadah, kalau semasa itu engkau masih hidup, engkau pergi ke sebuah masjid, orang ramai sedang solat berjemaah. Kalau engkau pandai periksa solat orang ramai yang sedang bersolat, daripada imam sampai makmum yang terakhir, engkau dapati seorang pun tak ada yang khusyuk. Ini begitu hebatnya gambaran yang diberi oleh Abu Darda.
Bila ilmu khusyuk hilang, kita sembahyang dalam sebuah masjid, ramai-ramai bermakmum, imam sampailah seluruh makmum tak ada seorang pun khusyuk. Dan ini memang sudah berlaku. Memang sudah berlaku. Sedangkan solat itu menurut Quran tadi ialah untuk ingat Allah. Kita tak pernah berzikir, tak pernah baca Quran. Macam mana hati kita nak khusyuk? Orang yang berhati khusyuk saja bila solat boleh khusyuk. Orang yang hatinya tak khusyuk, macam mana ketika solat boleh khusyuk? Tentu sangat sukar. Dipaksa-paksa untuk khusyuk memang susah. Karena khusyuk itu sifat hati. Kalau hati seorang itu memang bersifat khusyuk, di luar solat khusyuk, dalam solat bertambah khusyuk. Kalau hati seorang itu memang lalai, di luar solat lalai, dalam solat pun lebih kurang. Sebab itu Ibnu Athaillah menjelaskan, kalau sembahyang seorang itu khusyuk, sekurang-kurangnya ada kebaikan, ada 6 ciri yang dilalui oleh orang yang sembahyang dengan khusyuk. Kesannya itu ada 6. Kesan baiknya itu ada 6. Karena kata Ibnu Athaillah, yang pertama, dia merasa kewujudan Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah. Karena hati orang yang sembahyang khusyuk itu mengembara ke alam malakut. Kata Ibnu Athaillah, as-salatu istiftahun li babil ghuyub. Dalam solat itulah hati mengembara ke alam ghaib, alam malakut, untuk melihat rahsia-rahsia Allah. Sehingga ada ulama yang menyebutkan as-salatu mi'rajul mu'min. Solat itu adalah mi'raj hati orang mukmin. Yang kedua, as-salatu mutahharatun lil qulub min adnasi dzunub. Kesan baik yang kedua, dosa. Orang yang solat dengan khusyuk, dosa-dosa dalaman bersih. Begitulah juga dosa-dosa luaran, zahir batin bersih. Yang ketiga, bersihnya zahir batin orang yang solat itu menjadi sebersih-bersihnya. Sehingga Ibnu Athaillah kata, wa ma'dinul musafat, as-salatu ma'dinul musafat. Solat itu pembersih hati, pembersih zahir orang yang solat itu. Sehingga zahir dan batin orang tersebut bersih sebersih-bersihnya seperti galian emas, perak dan sebagainya yang telah dibersihkan, yang layak disimpan dalam perbendaharaan raja. Ma'dinul musafat. Seterusnya yang keempat, kata Ibn Athaillah, kalau solat seseorang itu khusyuk, dia dapat melakukan munajat kepada Allah. Lintasan-lintasan hatinya, kata-kata hatinya sentiasa tertumpu kepada Allah. Berlakulah mukalamah atau dialog hati dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kebanyakan kita dalam solatlah hati kita berdialog dengan masalah kita. Tidak berdialog, tidak bercakap dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitulah seterusnya. Yang kelima, kata Ibnu Athaillah, kalau solat itu khusyuk, di dalam solat itulah Allah limpahkan berbagai ilham, berbagai hidayat ilmu
Kerana Ibnu Athaillah menyebutkan dalam solat itulah sir orang yang solat itu semakin luas. Beliau menyebutkan tattasi'u fiha mayadinul asrar, ruang sir, tempat rekod-rekod ilmu yang Allah bagi pada kita. Apa-apa juga maklumat tentang ilmu yang ada pada kita, semuanya tersimpan pada sir kita, iaitu lubuk hati. Dalam solat itulah Allah akan limpahkan berbagai hidayat ilmu dalam ruang hati. Tattasi'u fiha mayadinul asrar. Tapi kebanyakan kita sebaliknya. Dalam solat itulah ilmu yang ada hilang, bukan bertambah. Dan yang akhir sekali Ibnu Athaillah kata, wa tasruqu fiha syawarikul anwar. Di dalam solat itulah berbagai cahaya zahir dan batin orang yang solat itu semakin terang. Cahaya imannya semakin terang. Meningkat kepada cahaya yakin. Apa sahaja ilmu pada zahir dan batinnya semakin terang. Mungkin kita solat setiap hari, berbagai cahaya dalam sir kita, dalam diri zahir dan batin kita. Mungkin berlaku sebaliknya, tidak semakin cerah, semakin terang. Mungkin semakin malap. Tandanya kita malas solat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna wa li abaina, li ummahatina, li ikhwanina, akhwatina wa li muallimina wa masyayikhina ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بجنتك، من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا واجعله وارثا منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادنا. اللهم لا تجد الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا يا الله من لا يرحمنا. اللهم إنا نسألك التوبة والإنابة استقامة على شريعة الغراء البيضاء وجعلنا مستقيما ولا تجعلنا سقيما على الحق. اللهم من علينا بالتامة استقامة على شريعة الغراء البيضاء. اللهم تف علينا أكمل الفتوح واشرح صدورنا واشرح. اللهم صل على سيدنا محمد نور الأنوار وعلى آله أظهر وأسبل الأخيار وسلم تسليما كثيرا يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله يا رحمن الرحيم ويا هادي المضلين ويا ناصر المسلمين ويا راحم الضعفاء والمساكين، اجعلنا من أوليائك المتقين واخشرنا في زمرة المقربين وارزقنا خير الدارين وفقنا من شر كونين. آمين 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 بجاه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم سيد الثقلين. اللهم نور قلوبنا بنور دينك وطهر أعضاءنا بنور عفوك ويسر أمورنا بنور توفيقك واستجب دعاءنا بنور رحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.